Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan-puan, tiba-tiba saja ada satu gesaan kepada salah satu parti dalam komponen Pakatan Harapan, yaitu Parti Amanah untuk keluar daripada kerajaan. Maksudnya kata, gabungan Pakatan Harapan bersama dengan DAP PKR Amanah ini akan bubar sekiranya Amanah keluar daripada PH. Karena seperti yang kita tahu, PH di dalam parti bersama gabungan PH itu adalah DAP, PKR, dan Amanah. Namun saudara-saudara, ada satu gesaan ataupun satu kenyataan yang bagi saya sebagai mengarahkan Amanah untuk keluar daripada kerajaan. Satu perkongsian daripada Malaysia Kini bertarik 11 September. Jika saya Presiden Amanah, saya pertimbang keluar kerajaan. Saudara-saudara, kalau benar Parti Amanah akan keluar daripada kerajaan, bagaimana dengan Menteri Amanah yang dilantik ataupun yang diserap di dalam Kabinet Kerajaan? Adakah mereka akan dipecat kalau perkara ini benar berlaku? Dan adakah Kerajaan Perpaduan akan tumbang ataupun bubar? Adakah PH akan bubar sekiranya perkara ini berlaku? Pemimpin Amanah, Mohamad Hanifah Maidin, dengan kesal dengan kerajaan Perpaduan kerana keadilan masih sukar dicapai dalam kes Ong Ing Kiong, pemandu e-hailing pekak yang diserang oleh anggota polis. Bekas timbalan Menteri Undang-Undang era pentadbiran PH 2018 itu berkata, jika dia menerajui Amanah, maka dia tidak teragak-agak untuk mendesak Mesyuarat Agung Luar Biasa ataupun AGM. Jika saya Presiden Amanah, yang saya tidak berminat dan tidak layak, saya akan mendesak AGM untuk mengundi sama ada untuk kekal atau keluar daripada Kerajaan Perpaduan selesai. Jika saya Peguam Negara, yang saya tidak berminat dan tidak layak, saya akan mendakwa pelaku jenayah yang didakwa tanpa takut atau pilih kasih, insya Allah, katanya kepada Malaysia Kini. Hanifah berkata, dia tidak berpuas hati dengan penjelasan juru cakap kerajaan Fahmi Fazil mengenai soalan sekiranya kabinet telah membincangkan kes ini dan memorandum yang dihantar kepada pejabat Perdana Menteri. Pada pandangan saya, ini kes yang paling mudah. Terdapat seorang pesalah yang didakwa, terdapat seorang mangsa yang disahkan, terdapat undang-undang yang jelas, terdapat seorang Perdana Menteri yang telah mengisytiharkan kepada seluruh dunia, kerajaan baru akan mempertahankan dan menegakkan kedaulatan undang-undang. Terdapat seorang Peguam Negara yang diamanahkan untuk membawa pesalah yang didakwa ke mahkamah. Hanifah yang mengulas tuntutan dalam memorandum yang dihantar ke PMO tersebut berkata tidak perlu PM untuk menubuhkan Suruhanjaya Siasatan. Saudara-saudara, berkaitan dengan ini, kenyataan daripada pemimpin Amanah Mohamad Hanifah, di mana beliau kesal dengan tindakan kerajaan berkaitan dengan kes Ong Ing Kiong, iaitu pemandu e-hailing yang pekak yang diserang oleh anggota polis. Persoalannya, saudara-saudara, adakah ini akan memberikan impak negatif kepada Parti Amanah ataupun kepada Mohamad Hanifah sendiri ataupun terhadap Kerajaan Perpaduan? Tuan-tuan yang dihormati, apa komen anda? Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati, ini satu keputusan daripada IGP ataupun satu keputusan Ketua Polis Negara yang pasti mengejutkan kepimpinan politik Malaysia. Ini adalah berkaitan dengan serangan yang berlaku baru-baru ini yang melibatkan kerabat diraja. Dan ini menarik perhatian seluruh Malaysia, terutamanya kepimpinan politik dan netizen. Satu perkongsian daripada Malaysia Kini bertarik 11 September yang menggemparkan. Kertas siasatan, kes serangan libatkan kerabat dihantar semula beberapa hari lagi. Polis sedang menyusun semula kertas siasatan berhubung kes serangan yang didakwa melibatkan seorang anggota kerabat diraja Pahang dan akan menyerahkannya semula dalam masa terdekat.
Ketua Polis Negara Razarudin Hussein Dipetik bernama berkata, polis telah menyerahkan kertas siasatan kepada Jabatan Peguam Negara, tetapi ia dipulangkan semula kepada polis untuk siasatan lanjut. Kertas siasatan itu telah dipulangkan untuk siasatan lanjut. Kita juga telah mengambil tindakan dan mungkin dalam tempoh 3 hingga 4 hari siasatan selesai dan kita akan serahkan semula untuk tindakan selanjutnya. Katanya pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontingen Pahang di Kuantan. Malaysia kini melaporkan pekerja pembinaan jalan sebelum ini alias Awang 44 tahun mendakwa telah ditikam dan ditembak oleh sekumpulan 20 orang termasuk seorang anggota kerabat di Raja Pahang. Kejadian itu didakwa berlaku di sebuah kandang kuda di Kuantan pada 6 Jun. Susulan laporan Malaysia kini, Tengku Mahkota Pahang Tengku Hasanal Ibrahim Alamsyah menitahkan polis menjalankan siasatan yang adil dan telus. Tengku Hasanal menegaskan ahli kerabat diraja juga tidak terkecuali daripada undang-undang. Malaysia kini masih belum menerima maklum balas daripada kerabat diraja yang didakwa terlibat dalam kes ini walaupun telah cuba menghubunginya. Nah, saudara-saudara, ini membuktikan ketelusan Tengku Hasanal di mana baginda menegaskan ahli kerabat diraja juga tidak terkecuali daripada undang-undang. Dan bagi saya, menurut keputusan Ketua Polis Negara ini pasti mengejutkan Istana Pahang, mengejutkan kepimpinan politik seluruh Malaysia. Tuan-tuan, apa komen anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Apa yang berlaku, apa kesan kepada kerajaan PHBN susulan kenyataan Dr. Akmal Saleh baru-baru ini yang telah menggelar salah satu pemimpin tertinggi DAP, salah satu ahli parlimen daripada DAP sebagai nyonya tua? Ini adalah isu di antara Teresa Kok dan juga Dr. Akmal Saleh. Dan perkara ini membawa kepada Teresa Kok menuntut ganti rugi RM25 juta terhadap Akmal Saleh. Nah, saudara-saudara, kesan yang kita takut adalah bagi penyokong kerajaan perpaduan adalah bagi mana-mana PRK, PRN ataupun pilihan raya yang akan diadakan pada masa terdekat ini, adakah ini akan memberikan kesan yang buruk kepada kerajaan perpaduan, calon-calon kerajaan perpaduan? Pemimpin Pakatan Harapan Johor bimbang Akmal jauhkan pengundi bukan Melayu. Perkongsian daripada Malaysia kini bertarik 11 September. Dua pemimpin PH Johor menyatakan kebimbangan bahawa serangan terhadap ahli parlimen Seputih Teresa Kok khususnya oleh Ketua Pemuda UMNO Dr. Muhammad Akmal Saleh boleh menjejaskan peluang BN pada PRK Mahkota akan datang. Bercakap kepada Malaysia kini, ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Karim berkata, serangan ke atas Kok oleh Akmal dan lain-lain serta keputusan PM untuk menegur ahli parlimen DAP itu mungkin mengecewakan pengundi bukan Melayu. Jangan terperanjat jika ramai rakyat penyokong PH dari kalangan masyarakat Cina yang memilih untuk tidak keluar mengundi seperti di PRK Sungai Bakau. Mahkota adalah kawasan campuran dengan hanya 54% pengundi adalah Melayu, manakala 35% lagi adalah Cina dan 8% India. Nah, saudara-saudara, dengan ini rasanya boleh menyebabkan kesan sedikit dan sebanyak kepada calon kerajaan perpaduan bagi PRK Dun Mahkota. Sebelum ini dalam PRK Sungai Bakap, peratusan keluar mengundi Cina adalah lebih rendah daripada jangkaan dan dilihat sebagai undi protes terhadap kerajaan Madani dan kecenderungan Anwar menarik pengundi Melayu dan mengorbankan penyokong bukan Melayu mereka. Kok baru-baru ini menjadi sasaran kecaman selepas dia mengkritik cadangan mewajibkan pensijilan halal
bagi semua kedai makan dan perniagaan makanan yang tidak menjual daging babi atau alkohol. Saudara-saudara, kalau benarlah kenyataan Akmal ini menjadi virus di dalam kerajaan, mungkin ada yang kata pecat saja Akmal, mungkin ada yang kata umban saja, buang saja Akmal daripada kerajaan perpaduan. Karena kalau ini benar berisiko untuk menjauhkan pengundi bukan Melayu, kenapa nak jaga? Nah, saudara-saudara, itu menjadi persoalan. Apa komen Anda?